Apa dah? Eh, dugong. Baik dah ambil lah mata. Dan kau ni. Ya, kau belakang. Kau yang ramai lah. Boleh? Boleh. Mak lah, ada kemal lah belakang. Kau motor otak. Mak lah. Belakang? Ha? Ambil leader tu. Nanti kau ikan, kau tengok. Oh, kerapu. That's it. Alhamdulillah. Bulik balik tong tu. Bapa semput je. Tadi dia makan tak? New set leg, kuat ke tak? Tak. Tu set layan lah. Mati. Ada. Silver steel. Betul lah. Tak mesti. Eh, lain ikan ni Zin. Tolong. Oh, dia warna merah. Tolong mau pantai. Oh. Ada punya. Ada dia. Ah, ni dia. Tak gemuk kata. Alhamdulillah. Kalau buat yang tu. Ha. Ha, jangan lagi ha. Aduh. Oh, lomoi. Wei, baik. Ya Allah, kurau Jim. Kurau kuning. Kurau Jim. Lomoi. Ini sikit ini sikit. Lomoi Jim. 75. Ha, ini kurau. Oh, ikan mahal. Ni just sikit, ni just sikit. Ikan bang. Cabut. Alhamdulillah. Sudah. Tak ada. Aduh, rekod ni. Man, dia tanya mana ada. Dia dah boleh jalan dekat bot dah. Dah boleh jalan. Tak boleh jalan. Oh. Alhamdulillah. Kerak apu. Kerak apu ah. Tentu dia je aku. Kerak apu. Ada. Ha, Dan. Ha, Dan. Baik, Dan. Buka. Ada. Jangan berhenti lah laju. Ada. Ni macam sedang bertarung. Ada dah. Belum. Ada. Ambil. Oh, tu jalur. Depan kosong. Ni dia. Ni pulang ni. Ada padamnya. Ha? Okey. Eh, cerita ni. Ada tak? Sau. Adalah. Jauhlah. Tu kau gorita tu korel. Ha? Korel. Kau ini kan ni. Alhamdulillah. Kemal tengok ni. Kemal. So kau ambil gambar ada. Video sekali. Okey. Baik lagi. Gambar tegang dulu. Okay, mantap. Ni dia kamera dan. Okey dah. Ha. Nak ambil gambar? Eh, kau main ni aku lah. Sampai. Oh, celuk air ah. Celuk ah. Peluk bawah. Rod tu biar ampu bawah. Ha. Ampu dah. Ha, yang tu. Ha.
Naik lagi. Apa pula dah? Ada apa nampak apa? Leader pun tak nampak ada lagi. Ada nampak leader ke? Last warna pink. Esok boleh sampai warna pink. Tak boleh ganti ya? Kena ke? Tak ada, tak ada. Ambil, ambil. Lihat, lihat. Lihat, lihat. Lihat, lihat. Lihat, lihat. Lihat, ini baik. Tak boleh, tak boleh. Dah penat kau hajar bang. Tak gunanya biras. Ini bukan biras, ni beras. Ikan ke tu? Belim, belim, belim buat sikit bang. Ah, tak ada. Alamak. Fighter, fighter. Fighter down, fighter down. Apa dia tekan? Dah nak sampai tu. Mana ping? Dia bagi ni ah. Bagi. Bagi dak kemal pula. Dak kemal dah tak rasa lagi hari ni. Wei, jom. Ini hari ni dia. Tak ada lah. Eh, tapi tau kau makan sotong tu je kan tadi kan. Kau makan kan? Setong apa ya. Yang belen-belen? Ha, belen-belen. Ni ada belen nanti. Nampaknya ikan aku. Jatuh. Fantasi. Fantasi. Apa tasi? Gobia. Ni boleh tak pakai ni? Boleh. Bosor sia gobia dia. Fantasi. Sosia. Tadi bawah tu. Gobia. Kilo ya, cepat. Eh, cepat dekat dah. Boleh apa kau yang ni? Boleh. Payah. Ya, cek dulu. Dia lepas depan. Duduk dia lepas depan. Ha. Oh, baik. Jalur okey. Detik je. Layan nak. Sentak je. Akhirnya. Lucu. Lalu. Lucu. Lagi kot. Cuba. Nak lagi 2 meter kan? Tu. Nak kejap. Cuba. Cuba pula. Buang-buang halu. Orang bukan macam kat kolam dapat MJ tau. Ni betul. MJ. Aduh. Sampai. Itu punya tekong. Aduh. Itu punya tekong. Alhamdulillah. Kali start tunjuk sikit. Ha, tekong kita. Ya, alhamdulillah. Ada lagi. Okay, Mal. Mal tak nak pintu pula. Apa tadi? Naik dulu. Kerapu. Mantap. Jang, kerapu 55. 55. Dah sampai jeti. Hasil dia. Dia tak besar tapi dia banyak. Hasil dia ha. Ajar Jim. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita okay je. Apa yang dia bagi kita terima je.